barang sedap. Harga pun berpatutan. Reasonable lah, DP price is okay lah. Lagipun servis dia, ada anything happen boleh hantar sini balik. It's okay, bagus. Harga bagus, memang bagus. Boleh pakai for temporary, it's okay lah. Jalan pun kita boleh jalan jauh. Berapa jam tadi dia cakap ni? Okey lah.